dos galhos. Isso. É o sapinho. E vem tudo na vez. Sashimi, sashimi. Sukesi larba. Narasu. Sudah mati mati ya? Mati tu. Kalah. Ikan ini. Berapa menit itu? Tadi. Gini yang 22. Mau bakar rusuk? Saya cuma makan. Kemana? Baru? Gitu, gondrong suruh sini lagi. Dapat gorengan lagi. Gorengan. Tadi banyak dia. Tadi dia cuma makan kepala minta balik.
turun cawan aja gue. Hei, itu, hei.